Kembali dengan fokus antarabangsa, tiga anggota tentera CET dan 123 anggota militan Boko Haram terbunuh dalam satu pertempuran selepas kumpulan pemberontak berkenaan menyerang konvoi pasukan keselamatan itu di utara Kamerun. Dalam satu kenyataan, tentera Chad seramai 12 anggotanya turut tercedera dalam serangan yang berlaku di Bandar Fotokol. Ketika serangan, anggota tentera Chad dilaporkan dalam konvoi dengan 400 kenderaan ke Cameroon untuk membantu meningkatkan keselamatan berikutan ancaman pemberontak. Bagaimanapun, ketika melalui bandar berhampiran kawasan yang ditawan kumpulan militan, bahan letupan yang dipasang Boko Haram telah diletupkan. Berikutan itu berlaku serangan balas daripada tentera Chad yang mengorbankan 123 anggota kumpulan Boko Haram. Bagi membendung kebangkitan Boko Haram untuk membalas dendam Kesatuan Negara Afrika AU telah mengarahkan seramai 7,500 anggota tentera dari lima negara untuk meningkatkan keselamatan di kawasan terlibat. Bintang masing -masing. Pertempuran yang meragut nyawa 44 anggota pasukan keselamatan kerajaan dan 20 anggota barisan pembebasan Islam Moro MILF di Mamasa tahun ahad lalu kerajaan Filipina dan MILF mengulangi komitmen mereka untuk memulihkan keamanan sejak sekian lama menjauhi Mindanao. Sejak tiga hari lalu, kedua-dua pihak mengadakan mesyuarat khas panel di Kuala Lumpur bagi menegaskan kesungguhan dan komitmen mereka untuk mencapai objektif proses perdamaian. Mereka memuktamadkan dan menandatangani protokol mengenai pelaksanaan terma rujukan Badan Penyah Tauliahan Bebas IDB di hadapan Pemudah Cara Malaysia Tengku Dato Abdul Ghaffar Tengku Muhammad dan pengerusi IDB Haider Berg. Pengerusi panel Kerajaan Filipina Profesor Miriam Coronel Farrell berkata, Kerajaan Filipina mengambil segala daya usaha untuk meneruskan langkah ke arah mencapai perdamaian dengan saudara mereka di Mindanao. Katanya mereka akan meneruskan proses mencapai keamanan secara aman dengan saudara mereka dalam MILF seperti yang ditetapkan dalam rundingan mereka sebelum ini dan kini dalam pelaksanaan perjanjian komprehensif mengenai Bangsa Moro. Sebagai sebahagian daripada usaha untuk membina keyakinan, panel kerajaan Filipina dan MILF bersetuju untuk melaksanakan beberapa langkah seperti penyerahan kumpulan pertama senjata MILF. Upacara penuh berarti itu menjadi isyarat bermulanya proses penyatauliahan. Sementara itu di China pula menteri pendidikannya Yuan Guiren berikrar mengharamkan buku teks universiti yang menerapkan nilai barat lapor media tempatan dalam usaha mengawal ideologi di bawah pemerintahan presiden Xi Jinping. Jangan biarkan buku teks mempromosikan nilai barat berada dalam kelas. Kata-kata yang menuduh kepimpinan Parti Komunis China dan mencemar sosialisme tidak perlu wujud di dalam kelas katanya lapor agensi berita rasmi China Xinhua. Kebanyakan universiti di China dikendalikan oleh Parti Komunis yang memerintah dan ia mengawal ketat perbincangan sejarah dan topik yang boleh disalah tafsir sehingga boleh mengancam pemerintahan kuku besi parti berkenaan. Mereka juga sering melabelkan konsep seperti pilihan raya pelbagai parti dan pemisahan kuasa sebagai barat di sebalik penyertaan dan rayuan mereka di peringkat global. China mengetatkan kawalan ke atas ahli akademik sejak Xi Jinping mengambil alih kepimpinan parti pada tahun 2012 dan dikatakan beberapa profesor lantang dipecat atau penjara. Sekian fokus hari ini. Ikuti kami di hari esok di waktu yang sama. Saya Nazawazi Yusof dan saya Diyati Zaidi. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.